Salam sejahtera, nama saya Mariam Mokhtar. Ramai orang termasuk bekas Menteri Kabinet, Ketua NGO dan bekas diplomat mengkritik Perdana Menteri Anwar Ibrahim tentang kabinetnya. Mereka marah kerana Zahid Hamidi, Presiden UMNO baru, telah dijadikan timbalan Perdana Menteri. Mereka marah bahawa Zafrul Abdul Aziz, bekas Menteri Kewangan, juga dijadikan menteri. Mereka tidak puas hati yang selain Zafrul, 3 lagi orang termasuk 2 yang juga kalah dalam PRU 15 dimasukkan ke dalam kabinet. Mereka masuk melalui pintu belakang tetapi keluar dari pintu tu dan muncul sebagai senator dan oleh kerana itu layak menjadi menteri. Semua pengkritik Anwar telah lupakan perkara berikut. Yang pertama, PRU 15 bukan mengenai Anwar, bukan mengenai anda, bukan mengenai saya atau mana-mana pihak komponen parti dalam harapan. It's not about Anwar, it's not about you, it's not about me, it's not about the individual parties in harapan. Pentadbiran Anwar mengenai membina semula Malaysia. It's about the nation. Kemenangan harapan di PRU 14 pada tahun 2018 membuktikan bahawa sumpah 63 tahun salah urusan UMNO dan juga rasuah yang berpanjangan telah dihapuskan. Ya, kemenangan harapan pada PRU 14 menunjukkan yang perubahan boleh dicapai. Change is possible and we proved it in GE14. Tetapi pada tahun ini, pada 2022, bahaya pada negara kita ni lebih serius. Alternatif kepada Kerajaan Perpaduan Anwar ialah Perikatan Nasional, PN, yang terdiri daripada Bersatu dan PAS. Dalam dunia sekarang ni, rasisme, ekstremisme agama dan sikap tidak bertoleransi, intolerance, tidak mempunyai tempat di Malaysia yang berbilang kaum. Bukan saja orang bukan Melayu dan bukan Muslim ataupun Bumiputra yang bukan Muslim yang akan hidup menderita. Malahnya kehidupan Melayu Muslim yang progresif juga akan terjejas. Tidak akan ada perubahan jika Perikatan Nasional diberi kuasa. Alasan yang kedua, sekiranya harapan telah memenangi majoriti iaitu 112 daripada 222 kerusi, Anwar tiada masalah untuk memilih kabinet impiannya. Malangnya, tsunami hijau yang disebabkan oleh pergerakan agama yang diketuai oleh PAS telah jadi ancaman baru pada gabungan harapan. Dengan hanya 82 kerusi, harapan tidak dapat membentuk kerajaannya sendiri. Alasan yang ketiga, Anwar tidak dapat menamakan kabinet impiannya kerana ia mesti buat kompromi dan bertolak ansur untuk melindungi kepentingan harapan. Ia seolah-olah macam bermain badminton tetapi dengan satu tangannya terikat di belakangnya. Dia boleh bermain tetapi ia tidak akan sebaik seperti mempunyai 2 lengan. Dia boleh bergerak atas badminton court tetapi dia akan kurang keseimbangan. He doesn't have any balance if one hand is tied behind his back. Jadi dia tidak ada balance dengan hanya satu tangan dan dia hanya boleh menguruskan serve yang tinggi tetapi tidak dapat buat flick serve yang menggunakan 2 tangan. Walaupun ia perlu membuat
konsesi, Anwar berjaya membentuk kerajaan perpaduan. Ini adalah penyelesaian dan keputusan yang terbaik kerana ia hanya dapat 82 kerusi. Alasan yang keempat, adakah Anwar mempunyai kata akhir? Has he got the last say, the final say? Terdapat pintu pusingan PM Perdana Menteri sejak 2018. Revolving door of Prime Ministers. 3 Perdana Menteri dalam 4 tahun. Ini tidak bagus. Konflik rebut kuasa dalaman selepas PRU 14 telah menamatkan pentadbiran harapan. Dr. Mahathir Mohamad, Perdana Menteri masa itu, kemudiannya meletak jawatan pada tahun 2020 dan ia meninggalkan vacuum berbahaya selepas langkah Sheraton pada Februari 2020. Agong telah interview mewawancarai setiap ahli parlimen individu untuk menentukan sama ada mereka menyokong calon Perdana Menteri yang melantik dirinya sendiri, iaitu Muhyiddin Yassin. Muhyiddin yang tidak popular memohon darurat negara, emergency rule, dan ia telah menggunakan pandemik coronavirus sebagai alasan supaya pentadbirannya tidak ada pengawasan parlimen. Without the scrutiny of parliament. Rakyat tidak puas hati dengan kepimpinan Muhyiddin dan ia terpaksa meletak jawatan. Tetapi dia telah mencalonkan Ismail Sabri sebagai penggantinya. Dan Ismail adalah satu ahli parlimen yang tak pandai bertanggungjawab. Dia telah serah kuasa pada Agong untuk memutuskan siapa saja yang sepatutnya jadi Perdana Menteri. Jadi, sekali lagi, Agong terpaksa mengisahkan SD atau Surat Akuan Bersumpah di kalangan ahli parlimen untuk mendedahkan pilihan Perdana Menteri mereka. Kedua-dua Ismail dan Muhyiddin telah menjejaskan kedudukan Agong sebagai Raja Perlembagaan, constitutional monarchy. These two men, Ismail Sabri and Muhyiddin Yassin, have compromised the position of the constitutional monarch. Walau bagaimanapun, kita tidak boleh menolak hakikat bahawa Agong mungkin mahu kata terakhir dalam Kabinet Anwar. Tetapi bolehkah seseorang tu mengatakan tidak kepada Raja? Can anyone actually say no to the king? Alasan yang kelima, rakyat Malaysia harus sedar bahawa kesatuan ataupun perjanjian antara Anwar dan Zahid sebagai perkahwinan kemudahan, a marriage of convenience. Memang betul tidak ada cinta atau komitmen kerana dalam perkahwinan semacam ini, kerana rakan kongsi memasuki kontrak kerana gerakan politik yang strategik. Kedua-dua keuntungan Harapan dan UMNO Baru BN dari perjanjian yang saling menguntungkan. Motivasi adalah politik. Mereka tidak akan berjaya dengan kedudukan sendirinya. Harapan perlu UMNO Baru BN dan UMNO Baru BN perlu harapan. Ketidakstabilan politik membahayakan Malaysia dan perkahwinan kemudahan ini, this marriage of convenience, adalah penyelesaian alternatif bagi rakyat. Alasan yang keenam, adakah pengkritik Anwar yang mengencamnya minggu lalu mengkritik Dr. Mahathir ketika Mahathir menjadi Perdana Menteri pada tahun 2018. Bukankah Mahathir telah didakwa sebagai bapa kronisme dan rasuah? Ramai orang telah menderita di bawah dasar tindakan afirmatifnya. Ramai yang masih hidup susah.
Pada tahun 2018, keluarga Anwar ketepikan perbezaan mereka dan setuju menerima Mahathir untuk memimpin Harapan dan menjadi Perdana Menteri. Ramai juga di antara kita yang tidak puas hati dengan Mahathir memimpin Harapan, tetapi tiada orang lain lagi yang ada fahaman politik, latar belakang dan kemahirannya. Ramai juga orang berfikir yang mungkin ia telah menyedari kesilapannya dan akan memulihkan Malaysia. Tetapi selepas 4 bulan, dia telah kembali ke perangai lamanya. Alasan yang ketujuh, bahaya pada tahun 2018 adalah kleptokrasi Najib Abdul Razak. Ancaman yang kita hadapi hari ini adalah perkauman, ekstremisme agama dan sikap tidak bertoleransi agama di bawah PN dan PAS, Perikatan Nasional. Anwar dan kerajaan perpaduannya banyak tugas mereka. Mereka mesti kurangkan kos hidup rakyat dan pulihkan ekonomi negara. Tetapi penting juga Anwar selesaikan masalah perkauman dan ekstremisme agama dengan secepat mungkin. GPS dari Sarawak menyedari ancaman bersatu dan PAS kerana 55% rakyat Sarawak adalah Kristian. Alasan yang ke-8, ramai antara kita bimbang tentang Zahid Hamidi yang telah dituduh dengan dakwaan rasuah. Tapi, mengapa risau? Kan badan kehakiman, the judiciary, akan melakukan tugas mereka dan apabila Zahid didakwa dalam mahkamah dan kalau salah dihukum, maka penggantinya akan ambil tempatnya. Anwar tidak akan mengganggu badan kehakiman. He will not disturb the independence of the judiciary. Sekarang ini, sehingga Zahid dipanggil ke mahkamah, biarlah kerajaan perpaduan ini mentadbir negara kerana rakyat yang menderita dan banyak masalah yang telah kita dapat dari kerajaan Perikatan Nasional dan semua masalah ni mesti diselesaikan. Alasan yang ke-9, Anwar sedar bahawa dia mesti menjaga kawannya dengan rapat, tetapi ia mesti juga pelihara musuh-musuhnya dengan lebih dekat lagi. Keep your friends close, but your enemies closer. Kawan boleh dengan mudah mengkhianatinya jika mereka iri hati atau mereka telah menjadi terlalu lemak, ya, when they have become too spoiled. Sebaliknya, musuh akan lebih setia kerana mereka ingin sangat nak buktikan bahawa mereka layak mendapat pilihan dan kepercayaan Anwar yang telah meletakkan mereka di jawatan yang penuh dengan tanggungjawab. Dan akhirnya, alasan ke-10, anda mungkin tidak setuju dengan Anwar atau Zahid, tetapi apa lagi cadangan anda? Anda mahu ke Hadi dari PAS ataupun Mahyadin dari Bersatu? Adakah anda tidak bosan dengan perkauman, sikap tidak bertoleransi, ketidakpastian, kejatuhan wang ringgit dan kemerosotan ekonomi? Pelabur asing tidak minat nak melabur duit mereka yang berjuta-juta ratusan ringgit apabila Mahyadin dan Ismail Sabri jadi Perdana Menteri. Jadi, mengapa anda tidak mahu beri peluang pada Anwar? Jangan biarkan peluang ini terlepas begitu saja. Negara memerlukan kestabilan dan peluang untuk negara ini dan rakyatnya jadi maju sekali lagi. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi.
Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.